Baik. apa khabar? Lakon abang. Eh, jadi nak lagi. Ya? Okey. Alam baru. Apa baru ke bang? Jalan masa ni. Pulak film di Medan Pasar Kuala Lumpur. Okey, terima kasih. Assalamualaikum semua satu. Ni dekat Medan Pasar Kuala Lumpur. Saya salah di kami TV YouTube di Medan Pasar Kuala Lumpur. Terima kasih. Bye. Okey.